Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak sambung pasal Secret Cert lagi. Pada video yang lepas, kita tengok macam mana kita nak implikasi Secret Cert kan. Macam mana kita nak create satu sistem dan event-event untuk menggalakkan aktiviti 3S kan. Seri, Seton dan Seso. Kalau siapa-siapa yang pernah baca buku 5S kan, dia akan ceritakan mengenai cara kendalikan 5S ni secara berasingan. Tetapi kalau ikut pengalaman saya yang saya belajar daripada senpai-senpai saya, mentor-mentor saya, selalunya memang kita masukkan semua aktiviti tu dalam 5S. Maksudnya dalam buku selalunya dia akan cerita seri dulu, seton dulu, seso, seiketsu, shitsuke kan, sebagai aktiviti. Dan kemudiannya dia ada lagi bab-bab lain macam mana nak menguruskan 5S kan. Tapi apa yang saya learn dia berbeza sikit. Sebenarnya yang aktiviti ni 3S kan. Seri, seton, seso. Kebanyakan promotion activity, management activity kita akan masukkan dalam seiketsu. Dalam perkataan dia pun dia ada keizoku wa chikaranari. Maksudnya continuous is a power kan. Macam mana kita nak bagi satu benda tu berterusan supaya dia jadi power, dia jadi satu ability yang besar kan. Dalam area seiketsu ni kita fikir luas kan. Kita fikir macam mana nak handle orang dan macam mana nak bagi aktiviti 3S ni berterusan. Aktiviti seiketsu ni kalau kita tengok satu perkataan yang common, yang penting adalah visual management. Kalau kita sedar kan, daripada seri kita kena visualize benda yang perlu, benda yang tak perlu. And then sama juga seton. Still kita kena visualize kekerapan dan mudah ambil, mudah letak balik kan, mudah dicari kan. Dan seso pun sama kan. Seso wa tenkenari pun kena visualize juga. So, kalau kita sedar 3S ni untuk berterusan kita kena ada satu visualization kan, satu visual management. Apakah cara-cara kan, macam mana kita nak visualize ni? Actually kalau fikir dia tak ada format kan. Kita jangan terpedaya dengan buku kan. Kita kena fikir sendiri kan. Macam mana kita nak visualize? Apa yang kita nak visualize? Bila kita nak promote pun apa yang kita nak visualize? Pada video lepas saya cerita kita kena visualize, kita kena nota bagi nampak communication. That's visualization communication kan. Lepas tu organisation kita kena visualize kan. Activity kan. Lepas tu kita bagi hadiah tu pun salah satu bentuk kita visualize kan. Pada saya benda ni ikut kreativiti masing-masing kan. Malah kita tak boleh terlalu bagi banyak information. Sebagai promoter yang basic kita akan buat, tapi kita tak boleh terlalu kau kena buat macam ni, kau kena buat macam ni, tak boleh. Malah kita open to all kan. Idea kadang-kadang akan idea yang di luar kotak kan, yang menarik kan. Benda-benda ni sebenarnya adalah satu strategi lah nak bagi 3S ni berterusan kan. Macam saya cakap dulu, 5S ni Zein Sangka. Zein Sangka ni join lah kan. Sangka ni maksudnya terlibat kan. Bukan terlibat dalam aktiviti gotong royong, bersihkan, buat 3S saja. Maksudnya terlibat juga dalam pentadbiran kan, bagi idea, bagi pandangan. So sangka ni termasuk bahagian tu jugalah kan. Kalau dalam Kaizen ni dia ada satu kata nama VM lah, visual management. Tapi yang ni dia lagi luas kan. Dalam 5S ni kita tengok yang basic yang saya cakap, board kan, kena ada board, kena ada notes kan. Lepas tu kalau kita tengok setiap aktiviti kita, dia banyak kena ada table, kena ada dokumen kan. Sebenarnya benda-benda ni penting kan. Banyak orang tak suka benda ni. Kenapa nak tulis benda perlu tak perlu kan? Kenapa nak buat table kan? Bersih, aku tahulah cara bersih kan. Kenapa nak buat manual kan? Benda-benda ni adalah satu permulaan untuk standardization. So standardize maksudnya first keluarkan apa yang dalam otak ni, apa yang tak nampak ni, kita keluarkan, kita bagi jadi case kit. Case kit ni macam ada knowledge yang semua orang nampak, semua orang faham dan semua orang boleh ikut lah kan. Daripada benda yang tak nampak, kita tukar benda yang nampak. Sebenarnya dalam 3S kita dah buat benda tu. So bila seiketsu ni kita menggalakkan lagi kan. Even cara kita nak handle lah, schedule, kita nak bagi motivate pun kita pakai poster. Semua kita kena visualize kan. Kalau kita fikir, memang banyak visualize. Standardize, sebelum standardize kita kena visualize. So ini perkataan yang sangat penting dalam activity 5S sebenarnya. Jadi kalau kita nak create habit, kita kena visualize, bagi nampak target kita kan. Kita nak apa. Dan kita bagi nampak step kita kan. Kita nak ke mana kan. Dan antara tu kita akan nampak gap kan. So kita visualize benda tu lah kan. Jadi kalau kita tengok setiap peringkat macam saya cakap tadi memang ada visualize. So idea-idea lain, contoh saya nak bagi dalam seiketsu ni, bersih tandas kan. Kita ada jadual, kita akan letak dekat di tandas kan. Tapi kalau kita tak pergi tandas kita tak sedar kan. Sekarang kita boleh terlupa kan. So macam mana nak bagi benda ni berterusan? Kita dulu buat macam satu tanda yang besar lah. Kita akan tulis kat situ toilet cleaning kan, apa-apa cleaning. So benda ni bila orang cuci tandas tu, next saya tengok next Mahathir dia akan pergi letak atas meja saya besar. So atas meja akan ada satu macam benda yang diletak tu macam cone lah kan, macam benda katakan saya kena cuci tandas. So semua orang akan tengok kan, semua orang akan nampak benda tu dan kita sendiri nampak kan. Ini ada satu visualization juga supaya orang tak lupa. Dan nak bagi tanggungjawab,
apa visualisation yang boleh buat. Contoh, dekat store, siapa tanggungjawab? Dia akan letak gambar, nama apa. Saya adalah Sekinisha dia panggil. Saya adalah orang yang bertanggungjawab area ni. Nampak muka dia kat situ kan. Kalau pergi dekat mesin, nampak nama, muka. Walaupun tu mesin company, nampak siapa kan. Benda tu, kalau orang tu macam malas ke, tak ikhlas ke, mungkin dia takut kan. Tapi bila semua orang buat, satu syarikat buat, benda tu lama-lama bila dah bersih, dia akan rasa bangga. Even kita ada cleaners ke, pekerja mana, ada name tag, nama, supaya kita nampak nama dia, kita boleh puji dia. Oh, cantik lah selalu kau bersih tempat ni. Benda-benda macam tu basic, tapi dia melibatkan perasaan kan, melibatkan satu pride kepada orang tu. Walaupun just cleaner or apa pun, dia memupuk satu semangat. Kita tengok visualization ni, dia ada banyak dimension kan. Bukan visualization macam graph saja kan, yang carta kita tengok pada jadual 5S siapa organisation kan. Ni matlamat kami, ada schedule cantik. Tapi bila tengok tempat kerja, tak ada visualization, tak ada line ke, tak ada benda-benda macam tu, tak nampak manual. Saya cakap skumis kakek kan. Jelaslah benda tu memang tak akan menghasilkan apa-apa kan. Dan dalam sedikit saya dah ceritakan mengenai checklist kan, patrol kan. Dalam aktiviti ni kita tengok, kita check, tapi yang penting gambar. Dia panggil Teten Satsue. Teten Satsue ni maksudnya kita tangkap gambar pada sudut yang sama, before after lah. Saya tak tahu kalau sama ada semua pernah tengok video gambar dekat Jepun, dia ada rancangan before after, rumah sebelum renovate, lepas renovate kan. Sama juga bila buat 5M ni, check tempat tu, minggu ni pergi check, tangkap gambar tempat yang sama, tangkap dari sini, sudut yang sama. So next time pergi, tangkap pada sudut yang sama, tengok apa perubahan tu. Dulu tak ada smartphone sangat kan, so kita akan beli kamera dan kita akan sediakan macam dia panggil one show kat bawah ni, dia kan tu macam orang tengok pun tahu, oh dia ni tengah check 5S, tanda kan saya tengah check, saya Jimmy Kyoku. Kita buatlah benda-benda tu. So visualization dari semua sudut. Mula-mula walaupun kita tak dapat result yang cantik lagi, kita tak dapat kaizen, kita tak dapat profit lagi, tapi dengan buat, dengan kegigihan kita nak visualize, kita akan dapat createkan satu sistem yang bagi activity kaizen atau activity improvement tu berterusan. Dan untuk kita nak visualize pun, kita tak boleh daripada awal perfect. Kalau kita tengok buku nak tiru sebiji pun takkan sesuai dengan tempat kerja kita. So kita boleh ambil sebagai contoh saja dan kita cuba buat sendiri. Awal kita buat simple dulu, next tambah lagi sikit kan, baru kita dah sampai satu level yang tinggi lah. Dan jangan kita lupa aktiviti 5S ni adalah bottom up kan. Kalau top management datang bagi arahan suruh buat benda tu, benda ni tak akan berterusan kan. Kita nak bagi tahu kan, kita akan sampai sini lah, sampai ke tekak nak bagi tahu, tapi kita kena sabar, kita kena bagi dia sedar kan, bagi dia nampak kan, cerita kat dia, tanya dia, banyak listening. Sebagai promoter dan management ni, kita kena listening kan, bagi dia visualize masalah dia, bagi nampak tempat masalah dia, supaya dia boleh heal sendiri. Macam kita luka lah kan, kita luka, bukannya doktor sembuhkan luka kita kan, doktor akan dia sembuh ubat kan, mungkin dia jahit, mungkin dia operation, tapi yang sembuh adalah diri kita lah kan. Maksudnya Tuhan bagi kuasa melalui kita sembuhkan luka dia sendiri kan. Sama lah juga dengan masalah ni kan, management ni tak boleh terus masuk, dan kita jangan ingat kita yang pembetulkan masalah tu. So macam mana nak bagi tempat-tempat tu sendiri kan, macam workers tempat tu, even manager ke siapa-siapa yang berada di tempat tu boleh selesaikan masalah dia sendiri kan. Macam mana kita nak visualizekan bagi dia sedar tu. Yang tu salah satu penting dalam aktiviti Seketsut ni. Banyak juga situasi yang saya tengok management ni yang ada power ni, yang berpengalaman ni, dia nak win the battle lah, tapi sebenarnya dia akan lose the war, dia akan kalah sebab orang tak ikut dia last sekali, orang tak ikhlas buat, dan setengah orang just ambil kesempatan untuk menyerah lah, tak nak fikir just follow je. So ni menyebabkan 5S tu tak berjaya lah sebenarnya. Kita nak orang yang boleh berfikir, orang yang fleksibel, orang yang boleh terima perubahan kan, yang agile kan. So yang tu lah kita nak buat daripada 5S. So kita tak boleh lupa benda tu. Dan satu lagi tips yang penting lah masa kita buat 3S ni, saya punya bos selalu cakap, dia cakap ada ni roku ni no hosoku 262 kan, law of 262. Apa maksud dia? Dia cakap selalu bila kita buat aktiviti apa pun, Kaizen ke 5S ke, bila kita promote, akan ada 20% orang yang support, very positif kan, yang memang memang dia nak buat perubahan ni, dia memang nak transform kan, transformasi dia nak buat. So orang-orang ni akan support kita, dan akan ada 60% orang yang tak kisah, biar pilih lah apa yang kau nak bising seorang, apa yang kau nak buat tu, dia neutral lah, dia tengok dulu. Dan akan ada 20% kita cakap pilih macam mana pun, dia mesti ada tak puas hati. Lah baru nak buat, dah lah gaji tak naik kan, dah lah tak macam ni kan, dah tak dengar cakap aku kan, dah lah tak beli tu tak beli ni, alasan akan banyak. Last 20% ni memang akan halang kita dan memang akan tak suka kita lah. So masa kita buat promote, kita buat aktiviti, kita kena consider 262 ni. Kalau kita terlalu fokus kat 20% yang tak nak buat, macam mana nak bagi dia orang buat? Kita akan letih. Kadang-kadang dalam 20% yang tak nak buat ni akan ada director, akan ada board. Dan pengalaman saya pun memang ada yang tak nak berubah, yang nak stay tempat dia orang dah comfort kan. So akan ada halangan. Tapi yang penting company owner, CEO nak
nampak kan. Kalau CEO company owner tak buat, baik tak payah buat lah. Tapi ada situasi yang selama ni saya alami, top nak buat, owner nak buat, tapi ada orang lawan-lawan dia tak nak. Dia tak cakap tak nak, dia akan halang secara halus. Benda-benda ni memang ada. So sebenarnya 5S pun nak pempecahkan benda ni, nak bagi nampak masalah-masalah management kan, nak bagi nampak semua board director fikir macam mana. Dia sebenarnya salah satu pemangkin lah bagi nampak sebenarnya. Dan yang 20% tu kita kena fokus dan motivate. So bila 20% ni buat, kita kena create sistem, dan bila nampak, bila dah jatuh ke dalam schedule, bila nampak sebagai task, yang 60% ni terpaksa buat. Bila 60% akan buat, 20% lah itulah, dia terpaksa lah, dia tak ada pilihan, dia tak boleh lari lah, sebab semua 80% buat. Dia tengok, dia tengok kiri kanan semua buat, so dia akan buat. Dan ada juga pendapat cakap, asal tak buang je 20%. Tapi yang pelik ni manusia ni, kalau kita buang yang 20% tak nak buat tu, dia akan create lagi 20% tu main balik kan. Saya punya bos cakap, tak payah terlalu fokus kat orang yang tak nak buat lah kan. Fokus kepada orang yang nak buat dan tarik orang yang neutral, dan benda ni akan berterusan lah. Okey, setakat ni dulu untuk kali ni. Saya dah cerita mengenai visualization kan, banyak jenis visualization. Actually lepas dengar video-video saya ni, semua boleh baca buku 5S. Saya rasa akan nampak lebih mendalam lah. Tool-tool, jadual-jadual yang dalam buku tu memang berguna kan. Tak perlu saya cerita satu-satu dalam video saya, tapi yang penting yang saya nampak, banyak orang tak faham 5S yang sebenar dan cuba nampak secara surface saja kan. Dan kita tiru saja tapi tak ada hasil kan. Saya harap anda semua nampak essence yang saya share sampai 5S ni. Okay, insyaAllah kita jumpa dalam video yang akan datang. Saya akan cerita mengenai Shitcare. Assalamualaikum dan salam sejahtera.